بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين dan muslimat para pelajar para penonton sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla. Karena dengan limpah kurnia Allah kita sudah berada di akhir 30 hari bulan Jun 2021. Kita masih lagi dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah An-Nur surah An-Nur yang membawa arti cahaya, cahaya petunjuk, cahaya penyuluh, cahaya pembimbing, membimbing manusia, hamba-hamba Allah Azza wa Jalla ini ke jalan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Maka dalam perbincangan kita surah an-nur ayat 20 surah yang ke-24 ini juzuk yang ke-8 juzuk yang ke-8 sambungan perbincangan kita ayat 4 ayat 4 dan ayat 5 di bawah tajuk larangan qazaf qaf zal fa. Tiga ya huruf. Qazafa dengan makna lontar. Melontarkan tuduhan. Melemparkan tohmahan. Itu makna qazaf. Qazful muhsanat. Dan bagaimana undang-undang Islam di dalam hukum yang dalam perbuatan yang tidak baik boleh memporak-perandakan masyarakat, menghilangkan keharmonian umat Islam apabila masyarakatnya boleh membuat tuduhan-tuduhan jahat yang tidak baik, khususnya tuduhan yang melibatkan maruah diri, keluarga, kabilah, anak-beranak, -anak dan juga masyarakat sekitarnya. Maka undang-undang ini agak keras. Undang-undang qazah ini keras menurut Islam sebab siyanatan a'radi wal mujtama. Allah nak kita jaga kehormatan diri dan juga masyarakat. Baik para pelajar sekalian, kita baca dulu dua ayat yang kita akan perbincangkan ini iaitu ayat 4 dan ayat 5. Untuk pelajar yang ada tafsir Pimpinan Ar-Rahman Jawi, edisi Jawi muka surat 734. Muka surat 734. Yang lain-lain edisi cari nombor surah surah 24 ayatnya nombor 4. Baik para pelajar sekalian kita baca dulu ayat Kemudian kita pergi kepada perbincangannya insya-Allah. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا باربعه شهداء ثم لم ياتوا بأربعة شُهَدَاءَ فَاجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ جَلْدَةً فاجلدوهم ثمانين جلده ولا تقبلوا لهم شهادة أبداً واولئك هم الفاسقون الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا واصلحوا فان الله غفور رحيم Ayat ini nama dia ayat larangan hukuman qazaf. Wallazina yarmuna muhsanat Dan orang-orang yang melemparkan tuduhan. Tuduhan di sini para ulama tafsir telah menetapkan tuduhan zina. Soreh yang jelas. Jangan tuduhan lain tak ada. Tuduhan mencuri ke, tuduhan tipu orang ke, tuduhan tuduhan yang pentingnya tuduhan di sini fokus kepada satu je tuduhan zina, ataupun uh, yang seerti dengannya. Satu fokus kitanya tuduhan zina kepada siapa kepada perempuan-perempuan muhsanat al-muhsanat iaitu lah perempuan yang terpelihara kehormatannya mana orang baik orang baik salihah tiba-tiba dituduh melakukan zina setelah membuat tuduhan Ha? Summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada. Kemudian mereka tidak membawa empat orang saksi. Nak empat orang saksi yang melihat perbuatan itu. Bukan sewenang-wenang. Undang-undang Islam bukan undang-undang caca merba kata orang. Bukan undang-undang ambil tepi jalan tak tahu tak ada prinsip. Lah bukan senang kita nak bawa empat orang saksi. Empat orang saksi yang melihat perbuatan itu. Nah, empat orang nak pergi skodeng bukan main-main. Bukan senang. Apa hukumannya? Fajliduhum samanina jaldah. Hukuman yang pertama, tanda tuan-tuan, ada tiga hukuman Hukuman dari sudut fizikalnya, dari sudut kejiwaan maknawiyah. Dua-dua Allah Ta'ala letak di sini. Yang pertama, maka sebatlah mereka 80 kali sebat. 80 kali sebat. Yang kedua, وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا dan janganlah kamu menerima persaksian mereka itu selama-lamanya. Dua. Yang ketiga. Wa ulaikahumul fasiqud. Kerana mereka telah menjadi orang-orang yang fasiq. Fasiq ni orang jahat lah, orang tak betul. Na'udzubillah min ghadabillah. Illa allazina tabu min ba'di zalika. Kecuali orang-orang yang bertaubat sesudah itu. Dari kesalahannya yang tersebut menuduh orang. Dia taubat. Dia menyesal. Bagaimana cara taubat? Kita bincang nanti. Wa aslahu. Syarat yang kedua serta memperbaiki amalannya. Dulu dia duduk cerita orang, sekarang ni dia puji orang. Dia cakap baik, tak ada lagi cakap yang pelik-pelik, tak ada lah. Fa inna ghafurur rahim. Maka sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Dua ayat ini Pendek je ayat tapi panjang dia punya perbahasan. Para ulama tafsir, ulama fiqah, ulama hadis telah menetapkan dalam kitab masing-masing ba kitabul qadha. Kitab atau bab hukuman orang menuduh orang berzina. Para pelajar sekalian, sebelum kita masuk kepada satu-satu ayat, kita lihat dalam dua ayat ini Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan tashri'an satu perundangan yang menjamin kehormatan diri seorang hamba Allah. Hamba Allah di sini hamba Allah yang baik, laki-laki atau perempuan. Maka cuma dimulai dengan tuduhan kepada perempuan. Kenapa sebab kesan dia sangat berat. Tuduh lelaki-lelaki berzina pun berat, tapi tuduh perempuan lagi dahsyat. Lagi dahsyat. Sebab dia banyak kesan tu. Perempuan tu mungkin isteri orang. Anak-anak perempuan orang. Jadi dia banyak kaitan. Sebab dia bekas. Orang perempuanlah bekas yang memberi kesan kepada perstubuhan haram ataupun halal yang halal dia boleh anak dengan cara halal yang haram dia boleh anak dengan cara haram na'uzubillah maka Allah tekan di sini wallazina yarmunal muhsanat kemudian mereka tak mampu membawa tuduhan membawa bukti ataupun saksi di atas tuduhan yang berat itu Maka para pelajar sekalian, dalam ayat yang lepas, Allah SWT sebut larang azani la yang kihu illa zaniatan laki-laki yang berzina dia tak kahwin kecuali sama-sama penzina. Maka oleh kerana zina ini berlaku dalam masyarakat daripada dulu lagi sampailah sekarang ini makin banyak. Sebab apa makin banyak? Kerana salah satu daripada tanda kiamat. Banyaknya berlaku perzinaan. Sehingga akan berlaku satu masa. Sampai peringkat. Peringkat apa? Sampai peringkat orang zina di tepi jalan. Seperti hayawan-hayawan. Yang duk di kerja tepi jalan. Kambing mana dia peduli dengan orang. Dia nak buat dia buat je kan. Sekarang ni pun, kalaulah tidak zina farak, tapi hak lain-lain tu buat pula kau Kadang-kadang kita takut tengok. Allah sambil-sambil duduk tunggu kapal terbang di airport. Pelancong-pelancong ni tak peduli dengan orang. Duduk berdakak, duduk berciung, beromen di depan-depan orang. Allah, kita pula tarik anak-anak kita. Pusing ke arah lain. Dia tengok ke pakcik-pakcik dengan makcik yang tak erti adab. Tak tahu akhlak. Mari ke negeri orang buat perangai macam di kampung dia. Yang pentingnya itu tanda-tanda kiamat yang berlaku. Maka bila ada berlaku perzinaan, di sinilah timbulnya larangan. Jangan mudah-mudah nak tuduh orang berzinaan. Sebab itulah dalam negara yang tidak ada akta hukuman zina seperti dalam hudud ini, mereka akan dakwa di bawah akta berkhalwat. Tuduhan khalwat dengan denda yang dia ada telah. Denda yang ada tu 3000 apa-apa dia punya istilah dalam istilah ahli dia panggil undang-undang 356 contohnya Allahul musta'an maka di sini marilah undang-undang yang pertama kita masuk. Allah Ta'ala nak jaga kehormatan diri orang. Ibu tahu dia berzina. Tahu. Tapi ada saksi ke tidak? Tak ada saksi. Apa macam mana nak buat? Jangan mudah-mudah kita tuduh orang. Cuma kadang-kadang kita tak tuduh orang. Tapi tuan dia sendiri telah membawa bukti. <tuh> tak kahwin, tak ada suami, ada baby. Macam mana? Takkanlah legasi Sayyidah Maryam, ibu Nabi Isa ada lagi zaman kita ni. Sudah tidak ada. Habis kalau sudah tidak ada, dari mana datangnya? Ha, maka sudah tentulah dari lorong yang tidak dihalalkan. Nama dia lorong zina. Wal'iyazubillah. Kita minta berlindung. Baik, para pelajar sekalian kita masuk satu-satu ayat. Wallazina yarmun bermakna wallazina yaqzifun. Zifun dengan makna melontarkan. Melempar tuduhan. Bukan kata tuduhan biasa, lempar. Itu Allah Ta'ala gambarkan uh, gambar perbuatan itu. Melontarkan, melempar tuduhan, mencampok. Kalau campok gini ya, ni lontar, berbeza. Kerana itu para jemaah sekalian, bila kita pergi ke Mina, musim haji melontar jamrah. Yarmuna al-jamarat. Apa makna yarmun dengan mana lontar. Lontar tak boleh campur. Ambil itu, batu, buat gini. Tak sah. Nih. Ha, itu lontar. daya ayat ini, yarmunal al-muhsanat. Makna melontarkan tuduhan. Ha, ini perbuatan yang yang cukup besar. Uh, lontar sini kepada wallazina yarmunal muhsanat sesiapa yang melontar perempuan perempuan tuduhan zina jadi jelaslah para ulama mengatakan uh, tuduhan zina kepada siapa tuduhan ini al muslimat yang pertama sekali wanita Islam al mukallafat yang sudah mukallaf sudah balik itu pada mukallaf ni kita ni kadang-kadang kita sebut mukallaf mukallaf kan ada orang bertanya apa dia mukallaf tuan-tuan dan puan-puan dalam ilmu fardu ain banyak sekali kita belajar mukallaf taklif mukallaf ni maknanya orang yang sudah aqil baligh mana baligh ni sudah sampai umur yang dia boleh kahwin itu dipanggil ya, apa ni balik Bulur adalah tanda-tanda dia laki-laki uh, paling tinggi dia nya umur 15 tahun uh, sudah keluar bulu-bulu dia ni ya misai ke bulu hari-hari ke apa benda ataupun dia sudah bermimpi mimpi basah uh, bagi wanita keluar haid nah, itu dia panggil balik artinya muslimat yang merdeka, yang sudah mukallaf, al-afifat, orang yang baik. Bizina Ini tuduhan ini zina. Baik, di sini, para ulama mengatakan, muslimat, orang Islam. Bolehkah, bolehkah orang ini buat tuduhan jahat kepada wanita kafir? Dia pergi tuduh. Si perempuan yang non-muslim itu berzina. Suwena-wenangnya. Boleh? Tak. Uh, sebagaimana kata di uh, para ulama Hakka Ar-Razi dalam tafsir dia dia kata apa al-ittifaq ala duhulil kafir tahta umum Para ulama juga bersetuju mengetakkan bahawa orang kafir juga masuk di bawah umum ayat ini. Al-Li'annal Isma'iyatana'bu. Nama dia Muhsanat. Mana orang kafir yang baik ramai orang kafi yang baik dari jiwa dia baik perangai dia cuma uh, rusak dia dari sudut akidah sudut akidah hmm uh, kata di al-Razi zahirul ayah zahir ayat ini yatana jami'al afaif semua wanita-wanita yang baik sawaun kanat muslimatan au kafirah yang islamnya yang bukan islam Maka uh, tak boleh kita sewenang-wenang buat tuduhan. Cuma di sini ada perbincangan para ulama al-fuqaha, ulama fiqh meletakkan syara'itul ihsan khamsatun. Syarat nak jadi perempuan muhsanah itu ada lima syarat. Yang pertama Islam tanda syarat nak jadi wanita muhsan. Muhsanah Islam yang kedua al-aqlu ada akal. Yang kedua al yang ketiga al-bulu sudah balik. Yang keempat al-hurriyah merdeka. Yang kelima al-iffah minazina orang yang baik perangai dia. Uh, ini lima syarat ini lima syarat ini sepakat ulama empat mazhab. Sepakat. cuma uh, ulama mazhab Hambali kata ada sedikit perbincangan dalam bab syarak dia baligh. Baligh. Qalu la yushtaratu fil makzufil bulugh. Tidak syarat orang yang dituduh itu baligh. Kalau kanak-kanak pun boleh juga. Bal an yakuna misluhu yata'u wa yuta'. Kanak-kanak yang sudah uh, boleh menerima persetubuhan. Wallahu alam itu perbahasan para ulama. Yang pentingnya kita Ar-Razi kata secara umumnya ulama kata nak lima syarat al-muhsanat. Tetapi dari sudut umum ayat menunjukkan bahawa wanita kafir juga tidak boleh dituduh sewenang-wenangnya. Sebab mereka juga ada maruah diri. Mereka juga ada menjaga kehormatan diri. Sebab itulah dalam agama mana pun dia ada sistem perkahwinan ada sistem nikah kawin belarok juga apa-apa dia kan ah ha, belarok juga pakai baju cantik juga palu kendang palu kompang juga mana tak boleh kita tuduh sebarangan baik adakah untuk wanita sahaja ha tanda tuan-tuan adakah tuduhan ini kepada wanita saja qala al-imam al-qurtubi rahimahullah al-qurtubi kata Qazfur rijal dakhilun fi hukmil ayati bil makna Tuduh orang laki-laki berzina juga termasuk dalam ayat ini. Laki-laki ha, yang baik. Laki-laki yang soleh. Laki-laki yang orang panggil yang mulia. Tiba-tiba orang tuduh dia berzina. Ha, masuk juga dalam bak qazah. Kutubi kata, Wa ijma'ul ummah ala zalik. Ha? Mana sepakat ada ummah mengatakan dua-dua tak boleh dituduh laki-laki atau perempuan. Maknanya lafaz ini umum ta'ammur rijal wan nisa masuk semua laki-laki dan juga wanita laki-laki dan wanita. Baik. Lafaz tuduhan itu satu lagi. Dia perbahasan dia panjang tuan-tuan. Kalau saya buka kitab pekoh di sini anda rasa panjang. Oleh itu saya syurkan para pelajar kita buka dalam rakaman kita dalam YouTube di bawah uh, waktu ana syarah kitab Al Fiqhul Manhaji. Kitab Fiqh Manhaji kita dah syarah dah khatam alhamdulillah 8 jilid kitab Fiqh Manhaji saya sudah khatam daripada jilid yang pertama sampai jilid yang ke-8. Dalam lebih kurang 10 tahun pengembaraan ilmu baca kitab secara ringkas. Kalau nak baca detail, panjang lagi. Alhamdulillah bagi pencinta ilmu yang tak sempat nak pergi cari guru, nak mengaji, kita carilah guru kita dalam rakaman-rakaman yang sudah ada. Timbul lagi dari sudut lafaz. Lafak dia, lafak tuduhan tu mestilah lafak yang sore yang mengatakan orang tu berzinah. Ataupun Lafaz yang mana ada beberapa Lafaz yang disebut oleh uh, para ulama Islam dia nak jadi nak jadi uh, benda tu Hmm. Kalau kata orang tu uh, duduk macam uh, berkhaluat ke berduaan ke duduk mengorak ke itu tidak, tidak boleh. Dia nak kata tuduh zina persetubuhan nah, biar jelas. Sebab itu yang memberi impak yang kesat, besar kepada seseorang. Dan kalau setakat duk ngorak tepi jalan ke, uh, apa ini, yang penting tidak tidak, tidak soreh tuduhan itu. Baiklah para pelajar sekalian. Sekarang ini kita sudah kenal secara rengkah-rengkahnya bentuk tuduhan. Tuduhan dengan lafak zina. Orang yang dituduh wanita yang baik-baik laki-laki yang baik-baik. Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi mengatakan termasuk juga wanita non-Muslim. Baiklah, apa dia setelah dia buat tuduhan, dia tidak mampu membawa saksi. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Kemudian, mereka tidak mampu membawa empat orang saksi. Lam yuhdiru arba'atan minar rijalil udul. Saksi dia semuanya laki-laki. Laki-laki yang baik. menyaksikan bahawa mereka tengok wanita ini berzina. Ini sudah kita. Mutafarriqin au munfaridin. Maksudnya, sama ada empat orang ni serentak tengok. Dia, dia pergi empat orang ataupun empat orang dari sudut berbeza. Orang ni tengok dari atas, orang ni tengok dari sini, yang seorang lagi dari sini, tak yang pentingnya peristiwa yang sama. Wanita itu berzina disaksikan oleh empat orang sama ada serentak ataupun bermutafarriqah. Naknya tuduhan kepada seorang itu. jangan tuduh orang lain-lain. Yang ni tuduh orang lain itu adalah kita nak tuduhan kepada seorang. Allah al-Musta'an. Baik para pelajar. Nak tuduh, tuduh tu kena soreh. Dalam bahasa pekah dia kata kalmir fil makhalah. Masuknya alat itu sebagaimana batang celak mata, celak kening. Kan kita ada alat ni, celak mata ni. Batang dia tu masuk dalam ni, Ni yang kita celak ni Dalam bekah dia Begitulah dia tengok Berlakunya perzinaan di antara Jantan dengan betina itu Laki-laki atau perempuan itu Bukan mudah Eh hey, kalau boleh sampai peringkat empat orang Boleh tengok perbuatan ini Sebab itulah undang-undang dia berseberat Orang yang sudah kahwin direjam Orang yang belum pernah kahwin disebat tapi nak isbatkan undang-undang itu secara saksi memang sukar. Yang berlaku di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, peristiwa-peristiwa rejam itu berlaku dengan ektiraf. Contohnya Maiz, Maiz ni seorang sahabat radhiyallahu anhu dia tersalah. Dia pergi mengaku depan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia kata ya Rasulullah, tahir ni, Ya Rasulullah bersihkan saya. Nabi paling kelain lain. Dia pergi sini pula. Nabi pusing. Maknanya Nabi tak nak dengar. Apa awak ni? Kemudian Nabi siasat. Abi kajunun. Mu gila. Mu tersalah minum air tuak ke semalam. Mabuk cakap ni. Dia saya waras Rasulullah. Dan lepas tu barulah dibuat perbicaraan. Siasatan. Bahawa betul. Kes okay, itu berlaku, baru dia buat. Uh, Al-Ghamidiyah, sama juga. Jadi, bukan dengan saksi. Mereka datang mengaku sendiri, Tahir ni, Ya Rasulullah, bersihkan saya. Sebab itu, setelah direjamnya Ma'iz, radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, andainya dibahagikan, uh, apa ni, ke keimanan orang ni, setelah dia taubat, besar dia punya kedudukan eh, setelah dia taubat. Baik, para pelajar sekalian. Nak bagi saksi tak boleh. Saksi pula kena tengok seperti batang celok masuk dalam bekas. Bukan senang. Maka yang ada berlaku di zaman Nabi, ialah lah pengakuan-pengakuan yang mereka mengaku sendiri. Yang perempuan ini ada seorang itu sudah ada anak. Sudah mengandung, Maka Nabi tak jatuhkan hukuman lagi. Tunggu dulu sampai dia bersalin. Waktu mari baby Rasulullah sudah sudah beranak. Nabi kata tunggu dulu nanti dia pandai minum, makan. Itu tunggu hukuman itu ditangguh-tangguhkan. Sehinggalah sampai cukup syarak barulah dijatuhkan hukuman. Allahu Akbar. Baik para pelajar sekalian. Setelah mekanisme perbincangan berlaku. Saksi tak cukup. Syarak tak cukup apa jadi kepada si penuduh jatuhlah hukuman fajliduhum samani najdah hukuman yang pertama fajliduhum maka sebatlah mereka 80 kali sebat uqubatan lahum ala alqazfi bila bayinatin menjadi uqubah hukuman ke atas perbuatan mereka tuduh tak cukup bukti. Bukti dia je nak empat orang saksi. Panjanglah para ulama berbahar di sini. Adakah kalau kita bawa kamera, video cam, jadi saksi ke tidak? Yang duduk sibuk-sibuk dalam dunia hari ni, ke video lah belakang ni. Video, gambar, CCTV. Tapi waktu kita nak jatuhkan hukuman Kita kata jelas gambar Waktu kita tak nak jatuhkan Kita kata gambar bela Macam-macam lah dunia ni boleh Tetapi kalau kita laksanakan undang-undang Islam Masing-masing takut kepada Allah Azza wa Jalla Jadi naknya empat orang saksi Kata di para ulama Ash-Shuhada'ul-Arba'ah Ibn Ash'lul kata Saksi empat orang itu Ghairul Qazif Tak termasuk yang penuduh Jadi lima Allahu Akbar. La yatahakkaku fima iza kan laka min jumlati syuhada. Tak jadi. Hmm. Ada ini ini dalam tafsir Ibn Ashur. Dia kata empat orang lain saksi. Kamu penuduh di sini. Oh, sudah. Al-Syeikh Syangkiti, dia kata apa? Yushtaratu fi syuhudi zina an yakuna zukuran. Saksyarat, saksi yang tengok tadi semuanya laki-laki wala tasihu fihi shahadatun nisa bihalin wala na'lamu ahadan min ahli ilmi khalafa fi zalik kami tak tahu lagi ada ulama yang berbeza eh uh, ulama majoriti yang ulama ini berbeza orang wanita boleh jadi saksi dalam kes zina kecuali ada riwayat yang mengatakan daripada Atha dan Hammad dia kata boleh tiga orang laki-laki dua perempuan Maknanya lima orang, semua sah. Tapi pandangan ini, kata Ibn Qudamah dalam Mughni, wahuwa syuzudun la yu'awalu alih. Pandangan ini ganjil, tak boleh dipegang. Maknanya, kesimpulan kitanya, saksi itu mesti semuanya zukur, laki-laki yang baik-baik. Nah, -baik. kerana itu kalau kita nak buat imbus, nak pergi buat apa ni, serbuan, kena bawa empat orang laki-laki yang baik-baik. Syarat nak jadi orang baik itu, macam mana ulama semasa lah yang yang menetapkan dia punya uh, afif uh, atau ni, orang yang baik itu uh, sebab masalah muruah ni berbeza-beza zaman dulu gugur hak persaksian dengar tuan-tuan saya masih ingat lagi teks dalam kitab fiqh mazhab syafi'i uh, dia kata dalam fathul qarib kata la tuqbalus syahadatuh tidak diterima saksi man fil aswaqi makshuf ras. Orang yang berjalan di pasar tak tutup kepala tak terima saksi. Ha nah, sudah. Kalau bagi zaman kita gini guna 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 apa ni uruf tu, ramai ramailah gugur saksi. jadi uruf sekarang sudah berubah dan orang yang pergi ke pasar, pergi pejabat, nak setengah pejabat, nak pakai kopiah pun tak boleh, dilarang. Maka itu dia panggil saksi itu al-udul. Terpulanglah tengok, tengok masa, tengok uruf. Tengok suasana yang berlaku tempat kita. Baik, para pelajar sekalian. Dua. Yang kedua. Hukuman yang kedua. وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا wala taqbalu lahum dan jangan kamu terima oh, dan janganlah kamu menerima persaksian mereka itu selama-lama maknanya yang pertama tadi sebab yang kedua mereka digugurkan daripada menjadi saksi selepas daripada ini sebab saksi dia tak cukup dalam bab zina dia tuduh orang tapi saksi tak cukup Ah oh, sudah ini ni Hayat ini mengatakan la taqbalu lil qazifin ba'da jaldihim. Khilaf ulama di sini. Ada yang mengatakan setelah dijatuhkan hukuman. Setelah dia disebat maka dia tak boleh lagi jadi saksi selama-lama. Fi baqiyati hayat terpanjang hidup dia ini adalah uqubat ataupun apa ni hukuman yang kedua ke atas maksiat yang mereka lakukan itu. Tak boleh jadi saksi. Oh. Allahu Akbar. Jadi tak boleh lagi jadi saksi. Ada kalau mereka ramai macam mana? Kan? Nas annaha ulal qazafa la tuqbalu syahadah wahidan kano aw adadan. Contohnya Tiga tiga orang tu dia, tapi tak cukup paner. Maka mereka semuanya gugur semua kesaksian itu dan semua mereka di, disebat. Hmm. Sebab allahina qaza qazafu orang yang menuduh Sayyidah Aisyah dalam hadisul ifki. Insyaallah hadisul ifki kita akan bincang secara panjang ayat yang ke-11 nanti. Tuan-tuan ha, dan -tuan, puan-puan tanda dulu. Hadisul Ifki. Kisah yang menyayat hati orang tuduh ibu kita Sayyidah Aisyah berzina. Kita nak sebut pun rasa tak sampai hati. Lidah kita nak bergerak. Tapi puan-puan munafikin boleh buat kerja macam ni. Na'udzubillah. Hmm? Baik. Maknanya kalau dua orang, tiga orang buat tuduhan, semua sekali disebat. Bukan kata bos dia lah. Yang buat konspirasi menuduh ni. Sama ada dia. Tuan-tuan kita tak boleh juga. Ini semua ni. Lil Allah Ta'ala nak jaga. Kehormatan diri. Hamba-hamba dia. Baik. Hmm. Wa ula'ika humul fasihun. Tanda tuan Yang ketiga hukuman yang ketiga maka mereka adalah orang-orang yang fasik. Ini hukuman yang ketiga. Berat, dia jadi fasik. Fasik dalam bab persaksian. Dia tidak fasik semua. Tidak kata orang ini jahat total la fasik dalam bab ini. Dalam bab saksi dia jadi sudah jadi fasik. Kata di uh, Ibnu Atiyah rahimahullah dia kata tadammanatil ayatu salasata ahkam. Mana ayat ini telah menyebut tiga hukum ke atas penuduh qazif. Tuduhan tu dia panggil qazaf. Penuduh nama dia qazif, qazif. Yang pertama kena sebab. Yang kedua ditolak persaksian dia. Yang ketiga dia jadi dikira orang yang fasik. Allahu Akbar. Kemudian ada lagi istisna dalam ayat yang kelima illal ladzina tabu. Kecuali orang yang bertaubat. Allahul mustaan, hmm, maka sudahlah disebut. Tengok ayat, ayat yang kelima. Illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslihu فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ Kecuali orang-orang yang bertaubat. Dia sudah menyesal, dia taubat. Dia tak mahu lagi tuduh orang. Sama ada dia tarik balik tuduhan atau bagaimana, kita tengok. Dia bertaubat sesudah itu dari kesalahannya yang tersebut. Satu, ai illa allazina nadimu ala qazfihim dia sudah menyesal wa aslahu mereka sudah menjadi memperbaiki amalannya ha, tak mau dah tak mau tuduh orang dah tak mau tak akan buat lagi benda-benda yang tak baik ni kan bila mereka sudah taubat fa innallaha ghafurur rahim sesungguhnya Allah azza wajalla amat pengampun lagi amat mengasihani. Baik. Maka di sini para ulama tafsir membincangkan tentang istisna. Dia dalam bahasa Arab dipanggil ist istisna. Ha, tulis sikit. Istisna atau nak istisna pengecualian illal ladzina tabu. Kecuali mereka sudah bertobat. Bila dia sudah bertobat, jadi orang baik semula, apa yang digugurkan daripada tiga hukuman tadi? Sebab uh, ditolak persaksian dan jadi fasik. Adakah gugur sebab bila dia taubat? Maka di sini para ulama berbahas, dia kata, Qazah ini haqqullah au haqqul al-adami. Kita kena belajar ilmu ni para pelajar sekalian. Dalam bab undang-undang hudud dia panggil ada hak Allah dan ada hak manusia. Hak Allah kalau hak Allah tidak digugurkan sama sekali walaupun orang itu sudah tarik diri. Macam dalam bab hudud apa ni mencuri. Kalau orang mencuri setelah ditangkap dibawa ke polis mahkamah, mahkamah jatuhkan hukuman potong tangan. Setelah sabit hukuman. Eh, tuan tuan barang kata, "Eh, maaf tak tuan hakim saya maaf lah, saya sedekahkan dia." Allah. Sebagaimana cerita Safwan bila dia tangkap pencuri ni, setelah dijatuhkan hukuman potong, dia kata, "Saya maafkan dia Rasulullah." Nabi kata, "Halla qabla an tiani. Kenapa kamu tak maaf sebelum kamu bawa dia ke sini? Itu dia panggil hak Allah, tidak akan gugur. Ada, maka para ulama mengatakan qazah ini termasuk hak adami. Orang yang dituduh boleh membuat laporan, pendakwaan atau digugurkan. Itu dia. Kalau orang yang tanya, orang itu tuduh awak berzina. Na'udzubillah. Tak apalah. Tutup ialah tutup Saya pun tak nak panjangkan cerita. Saya dah taubat, saya dah menyesal. Cakaplah dia orang itu, suruh dia berhenti perbuatan. Itu hak dia. ini dalam perundangan ini, kita kena tengok dalam bak hudud. Baik, kita tak boleh panjang-panjang di sini. Masalah istisna. Pengecualian. Bila dia taubat, apa yang gugur? Sebab tak gugur. Jalan, walaupun dia maafkan. sebab dia sudah jadi, dia panggil hak min hukuki anas. Hak orang. Dia boleh dakwa, dia boleh tak dakwa. Dia boleh angkat kes ini ataupun dia tarik balik tak, tak. Tapi uh, Bila dia dakwa, maka tidak gugur hukuman sebab Maka para ulama' mengatakan dia kembali kepada apa? Kepada yang paling dekat sekali Iaitulah diangkatnya daripada sifat dia fasik Satu, ada yang mengatakan dua diangkat Iaitulah persaksian dia diterima semula setelah dia bertobat Jadi fasik dia tak, tak ada tidak fasik lagi Setelah dia bertobat dan uh, uh, dia punya hilang uh, kelayakan dia untuk jadi saksi ditak di bagi semula ha, maka ini perbahasan di para ulama jadi uh, yang pertama tak tidak terlibat hmm kata di dalam ulama tafsir kata waqta lafu fi qabulish shahadati ba'da taubah ulama berbeza pandangan tentang nak terima ke tidak saksi dia setelah dia taubat. Kita kata sifat pasik dia lepas. Saksi dia tu. Yang kedua, kan hukuman dia ada tiga. Sebat, tolak saksi, fasik. Ayat ni istisna ni balik ke mana? Ada kata balik ke awal saja. Balik yang yang paling dekat. Itulah sifat pasik. Ada kata tak balik kepada dua. Uh, apa ni penolakan syahadah. Fazahabal jumhur Majoriti ulama tafsir kata <coughs> ila analisis na amilun <coughs> istisna pengecualian itu kembali kepada penolakan syahadah penolakan saksi fa tabal qadhifu qubilat shahadatuhu apabila seorang pen penuduh itu bertaubat maka diterimalah saksinya diterima semula jadi uh, kata di ulama ini adalah pandangan jumhur. Ha? Pandangan majoriti uh, para ulama di antara <coughs> ramai di kalangan sahabat dan tabi'in. Wahwa mazhabu jumhuril fuqaha minal malikiyati wa syafi'iyah. Kita kata Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Uh, jadi istisna itu balik pada dua lah. Balik kepada fasik. Dan balik kepada kepada penolakan syahadah Setelah mereka bertaubat Allahu Akbar Al-Imam Syekh Syangkiti Dia ni ulama usuli Usuli khaf kata orang Usuli sunga sangat Dia kata banyak perbahasan dia panjang dalam Dalam bak ini, tuan-tuan kalau berani Boleh buka kitab uh, Kitab Adwa'ul bayan Orang yang boleh masuk Kalau ada guru yang boleh mengajar Kita kata sangat tinggi dia punya perbahasan Alhamdulillah uh, Waktu anak belajar Madinah dulu Salah seorang daripada guru saya di Masjid Nabawi, Nama dia Syekh Atiyah Muhammad Salim Atiyah ni Murid yang sangat setia kepada Syekh Muhammadul Amin Syangkiti uh, Guru uh, Tuan Pengarang Kepada Adwa'ul Bayan Rahmatullahi Ta'ala Al-Jamil Jadi dia ni kalau sebut Qala Waliduna dia sebut wali duna. Mana rapat sangat dia dengan Syekh Sangkiti. Alhamdulillah. Kemudian saya sempat belajar dengan anak-anak Syekh. Syekh Muhammad Al-Mukhtar. Fakih usuli. Uh, kalau dalam kelas kita ni memang orang panggil hot sentiasa. Panah je isu-isu yang diperbahaskan dalam bak-bak usul. Ini kita kata rahmatullahi ala masyayikhina. Walhafizahullahu al-ahya'u minhum. Baik para pelajar sekalian. Kalau kita masuk dalam bak usul menarik. Kata Al-Imamul Mawardi. Bagaimana sifat taubat? Ha, tanda ni. Wa fi sifatit taubati qaulan. Sifat taubat tu ada dua pandangan. Yang pertama dia kena ikzab bahu nafsa. Dia kena bohongkan diri dia. Ha oh, sudah. Macam mana kena bohongkan diri? Dia kata tuduhan yang saya buat kepada wanita tadi palsu, bohong, tak betul, saya tarik balik. Oh kena begitu sekali. Ha? Jadi ada juga ulama kata tidak perlu. Tidak perlu sampai peringkat itu. Cukuplah kalau dia kata dia sudah menyesal. Dia tak mau lagi buat tuduhan. Ha, jadi, Tapi yang pertama kata tadi. Apa dia? Dia syarat dia kena bo bohongkan balik diri dia. Bohongkan balik diri dia. Uh, kata di Sa'id Ibn Musayyib rahimahullah. an Umar bin Al-Khattab jalada Aba Bakratah. Sayyidina Umar telah sebat Abu Bakrah. Wa Shibla bin Ma'bad. Wa Nafi' ibn al-Haris bin Kaladah. Wa qala lahum man akzaba nafsahu, Siapa dia bohongkan diri dia yang buat tuduhan itu, maka kita terima balik syahadah dia. Jadi dua orang, Shibil dengan Nafi' mengatakan dia bohong dalam tuduhan. Tetapi Abu Bakrah Aba an yaf'al. Abu Bakar kata tak, saya tak tarik balik. Saya tak bohongkan diri dia. Diri saya. Semua saja disebab hari ini bukan kerana saya bohong tapi saya tak cukup syarat. Nak saksi empat orang kami ada tiga. Jadi ada orang yang berpegang dengan prinsip tak mau balik. Kata di Zuhri huwa wa wallahi as-sunnah. Fahfazu. Jadi ada ulama mengatakan syarat taubat tak perlulah membohongkan diri dia. Cukup dia dia menyesal, buat tuduhan Dia istighfar, minta ampun Dia janji tak akan buat balik Sebab apa? Sebab mereka Kalaulah dia kita paksa dia suruh Bohongkan diri dia Sedangkan dia betul Macam mana kita nak kata? Dia betul Dia betul dalam tuduhan dia Cuma dia tak cukup empat orang Macam mana nak buat? Tak cukup empat orang ajaza an isbatu zalika bi arba'ati shuhada maka kalau dia kata dia bohong bermakna dia bohong kali yang kedua dia membohongi diri dia yang betul ini juga masalah sebab itulah sebahagian ulama kata tak payahlah bohongkan diri cukup dia menyesal dia perbaiki balik keadaan dia maka diterima balik saksi dia kita kata wallahu alam ada orang yang tak cukup syarat Bukan sebab apa Bukan kerana dia bohong Tapi dia tak cukup syarat ha, Jadi para jemaah sekalian disebatlah dia Dengan 80 kali sebat Ini semua nak jaga masyarakat Daripada diporak peranda Kan orang bu bukan senang-senang nak buat tuduhan Bukan mudah nak buat tuduhan Kalau kita takut sahsi juga Kita bagilah report kepada uh, Pihak penguasa Hati-hati dengan orang ini saya shock ada something, ada benda yang tak baik berlaku. Jangan tuduh zina direct. Kalau selagi kita tak cukup empat orang, jangan tuduh. Tapi kita lapor, ada benda yang tidak baik. Saya curiga dengan gerak geri harakat dua orang laki-laki yang perempuan ini. Jadi nak tuduh direct, jangan. Uh, payahlah kita pada jemaah sekalian. Tidak mudah. Ini yani, kalau kita kata kita mesti dia bohongkan diri, sebab itulah Abu Bakrah radhiyallahu anhu dia kata aku tak akan bohongkan diri aku, sebab apa yang aku lakukan itu betul. Cuma, cuma apa? Cuma kami tak cukup empat orang. Yang tengoknya tiga orang saja apa boleh buat? Allahu Akbar. Jadi dengan dia taubat hilanglah sifat fasik dan gugur uh, apa ni? Kembali semula persaksian dia boleh diterima. Baiklah para pelajar sekian saya ringkaskan rumuskan apa yang kita belajar di sini daripada beberapa faedah yang kita dapat. Hmm. Dalam sebuah buku yang saya terjemahkan Nama dia Keindahan Islam Buku ni baik Buku ni baik tuan-tuan boleh cari dalam hmm, Dalam pasaran ataupun dalam uh, internet Sebab saya dua ni uh, Pihak Telaga Biru Kata dia punya cetakan dia habis Alhamdulillah Dalam buku ni Banyak menceritakan tentang Hikmah di sebalik perundangan. Contohnya dalam bab perundangan, kenapa Islam mengharamkan qazaf? Kenapa mengharamkan zina? Kenapa banyak kenapa di sini insya-Allah terjawab sebahagian daripada persoalan yang berlega dalam minda kita insya-Allah. Ya. Baiklah para pelajar sekalian. Yang pertama faedah yang pertama hukuman ke atas orang yang menuduh orang itu tiga hukuman yang pertama hissiyah, hukuman fizikal. Iaitu rendah sikit daripada zina. Zina 100 sebat, menuduh orang berzina 80 kali sebat. Allah. Yang kedua dari sudut maknawiyah. Dari sudut maknawiyah, kita nak terjemah apa maknawi ini Dari sudut psikologinya, dari sudut kedudukannya, orang ini sudah tidak diterima lagi saksi dia. Kata-kata dia tidak lagi terpakai Dalam masyarakat Islam Dia duduk dalam masyarakat Ka'annahu minal mambuzin Macam budak terbiar, orang terbiar Yang tidak dipedulikan orang Dia bercakap, eh saksi dia ini tidak diterima Ini saksi oh, Buat juga tu Kalau dia jadi saksi, saksi dia tidak dipakai lagi Subhanallah ha? Sudah hilang sifat Sifatus sikah Hilang sifat kepercayaan dalam Diri dia yang ketiga diniyatun dari sudut keagamaan Allah namakan mereka itu apa dia wa ulaika humul fasiqun orang fasik. Orang fasik dengan mana apa alfa alfisku dengan mana al khuruj an taatillah. Orang ini sudah terkeluar daripada landasan orang taat kepada Allah. Orang yang beradab dengan adat-adat syarak maka ini tiga hukum berat dari sudut fizikal dari sudut orang panggil maknawiyah, psikologinya dari sudut keagamaan. Tiga-tiga kena. Ha, baiklah. Apakah hikmah? Tanda tuan-tuan. Catat hikmah Allah Subhanahu taala letak hukuman yang berat ini ke atas penuduh sebab apa? Yang besar sekali himayatu a'radil muslimin min al-sinati nak jaga kehormatan diri orang Islam daripada lidah jahat. Kadang-kadang tuan dia tak jahat mana tapi lidah dia jahat. Lidah dia jahat. Buat tuduhan orang sewenang-wenangnya. Jangan tuan-tuan. Jangan. Kita jangan mudah menuduh orang. Melemparkan tuduhan. Ini ada setengah saya tengok pendakwah dia tulis di Facebook. Supaya menggalakkan orang. Supaya melaknat ke atas pemimpin kerana tak bagi bantuan ataupun sebagainya. Kita minta dengan Allah supaya Allah hilangkan bencana. Tapi jangan mudah-mudah ajar orang supaya melaknak orang. Doa, laknak. tidak, nah, jangan. Kita nak berdoa, doa. Tapi spesifik sebut nama orang, laknak. Kita kata jangan. Nanti saya dah sebut. Orang yang melaknak orang, tuduh orang jahat, tuduh orang sesat, tuduh orang pasir, lebih-lebih lagi tu dua orang kafir. Ini semua peluru getah. Yang akan terpantul balik ke atas kepala orang yang menuduh. Orang yang melaknat. Wal'iyazubillah. Maka di sini. Allah SWT hikmat dianya nak jaga kehormatan diri seorang Islam. Daripada lidah yang jahat. Menjaga kehormatan diri daripada tercalar. Rusaknya reputasi, kedudukan, kehormatan dengan orang-orang yang mulia dengan sebab tuduhan jahat. Senang-senang ya orang tuduh. Orang ni berzina, orang ni, orang ni. Bukan senang. Kan? Jadi kalau ada tu, dengan undang-undang yang berat ini, mudah-mudahan terkawallah masyarakat, terpelihara lah masyarakat daripada lidah-lidah jahat, daripada tangan pengomen-pengomen jahat, Daripada reporter jahat yang tuduh orang buat benda-benda yang begini tanpa saksi, tanpa bukti. Itulah hikmat Allah Ta'ala syariatkan undang-undang Qazaf. Senang. Tak kira lah Qazaf tadi tuduh lelaki-lelaki pun kena. Dan macam-macam lagi. Maka baik itu yang pertama. Yang kedua. Yang ketiga. Allah Ta'ala sebut di sini. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِنْ بَعْدِذَا وَأَصْلَحُوا aslah. Bila dia taubat dan islah, apa nak islah? Memperbaiki diri. Kita nampak dia sudah berubah. Dia tak cakap lagi benda tak baik. Dia sudah minta maaf. Dia sudah tarik balik tuduhan dan sebagainya. Sebab kalau setakat taubat saja, tetapi tidak menampak kesan taubat itu ke dalam diri manusia, maka itu taubat yang kita ragui keikhlasannya. Jadi dia nak taubat, diikuti dengan wa aslahu dia telah memperbaiki diri memperbaiki uh, peribadi dia orang tengok orang ni tak adalah orang ni baik dah barulah kita boleh terima terima apa terima balik orang yang tersebut Allahu akbar Allahu akbar baik yang keempat oleh kerana zina ini satu maksiat yang besar maka munduh zina juga satu benda yang besar tuduh zina itu besar termasuk dalam ijtanibu sab'al mubiqat kan nabi sebut jauhilah kamu daripada tujuh yang membinasakan salah satu daripadanya Qazbul muhsanat menuduh orang yang baik maka Allah taala minta hajar kepada hamba dia di sini supaya lindungi diri daripada menuduh-nuduh sebab apa rahmat kepada hamba dia dan nak menutup masyarakat ini daripada daripada apa? Daripada perbuatan yang tidak baik. Uh, dalam siri yang lepas kita bincang tentang hukuman orang yang tua berzina. Bukan orang tua saja, orang yang sudah kahwin berzina. Dia panggil Mohsan. Asalnya katanya ad, ayat itu dibaca dalam Quran. Asyaykhu wa syaykhatu idza zanaya farjumuhumah. Orang tua laki-laki, orang tua perempuan yang berzina rejamlah mereka. Kenapa ayat ini dimansuh tilawah tapi hukumnya kekal sebab siyanatan li hadhil mujtama. Allah nak jaga umat dia, hamba dia, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini daripada kaifan. Contoh bayang kita dalam solat Imam baca kuat dalam majlis. Al-Syeikh wa al zanaya. Orang tua Laki-laki dan perempuan bila dia berzina, rejamlah mereka. Dia berhenti setakat itu. Hey, kita rasa tak sedap telinga dengar. Tak? Orang tua. Jadi maknanya macam menampakkan seolah dalam masyarakat Islam ni orang tua kerja dia kau berzina. Ya? Lah. Maka diangkatnya bacaan tilawah tapi dikekalkan hukum. Alhamdulillah. Baiklah para jemaah sekalian. Hmm. Al-Qazif Penuduh itu ada kalanya laki-laki. Yang dituduh perempuan. Waqadiyakuna unsa ada kalanya yang menuduh itu perempuan yang dituduh laki-laki. Ha. Ada kalanya yang menuduh itu laki-laki yang dituduh juga laki-laki. Dia kata laki-laki ni laki-laki tu. Ha, nak kata apa? Ada kalanya yang menuduh itu perempuan yang dituduh juga perempuan. Falqismatu rubaiyah. Kata orang ni ada empat dimensi. Jadi semua ni waqad nassa Allah Taala sebut dalam Quran walladina yarmuna almuhsanat ala qazfi adzukur lilinas. Ah maknanya orang lelaki laki-laki yang tuduh perempuan. Kalau tengok sini. Wa baqiyatu suar mal al almasqut yang lain-lain tak sebut tadi tu. Kalau perempuan tuduh lelaki laki-laki bagaimana? Maka di sini kata ulama usul wahia dakhilatu fi hukmil mansus bil ilhaqi bi nafyil farid. Tanda. Tulis. Dia kata kita ilhaq hukum ini dengan cara nafyil farid menafikan menolak perbezaan. Eh baik, yang tuduh laki-laki perempuan berzina. Itu jelas dalam Quran. Tapi kalau perempuan tuduh laki-laki berzina macam mana? Ah, maka apa bezanya? Beza dia nya tuduh zina. Orang laki-laki ni -laki orang yang baik, maka tidak ada beza. Itu dia panggil ilhaqu binafil farid. Baik, saya buka sikit-sikit jelah -sikit perbahasan usul fiqh supaya kita rasa uh, kita rasa uh, nak belajar lagi insya-Allah kan. Baik, yang terakhir fasik ni ada kalanya dalam bab agama dan ada kalanya bukanlah pergi kepada uh, keseluruhan tidak. Ha, cuma fasik di sini dalam bab syahadah dalam bab kesaksian karena itulah kata di para ulama Islam ulama hadis mengatakan mengatakan bahawa la yajri hukmuhu ala riwayah dari sudut saksi kita tak terima tapi dalam riwayat dia diterima walaupun uh, Syekh Abi Bakrah tak mau tarik balik tak mau tuduh balik mem, apa ni mengatakan dirinya bohong tetapi riwayat dia diterima diterima eh uh, ya tawqaf imam bukhari wa Muslim min fi riwayat nah, ini perbahasan ulama lagi banyak. Dia kata apa? Diterima riwayat tapi tidak diterima saksi. Baiklah yang kita dah faham tadi bahawa qazah ini uh, min huquqillah tak boleh kita maafkan. Ada yang mengatakan qazah itu hak manusia. Mana kalau orang yang dituduh tarik balik gugurlah. Wallahu alam insyaallah uh, kita bincang lagi di dalam bab yang akan datang ayat yang keenam suami tengok isteri berzina dalam rumah dia nak panggil saksi empat orang lari lah orang ni kan bagaimana situasi yang tersepit ini bagaimana keadaan suami yang diuji, dibala dengan isteri yang jahat. Kita tengok dalam perbincangan yang akan datang insya-Allah bermula ayat yang ke-6 sehingga ayat yang ke-10 wallazina yarmuna azwajahum suami tuduh isteri berzina. Kita minta selamat dengan Allah Azza Wajalla kepada kita, keluarga kita daripada terjebak dengan benda yang mungkar dan keji ini. Semoga Allah selamatkan kita semua insya-Allah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته